a friend of mine coming to me and said, ya, aku tengok video yang dia orang buat dekat YouTube tu, ada yang kejap slow, kejap laju tu, fast and slow tu, macam mana nak buat lah? Boleh ke kita buat pakai phone? Boleh ke kita buat pakai handphone? Like Barney Stinson always said, I accept the challenge. Assalamualaikum and hi, my name is Raja. I am from Diam Studio. How are you guys today? Happy holiday, happy National Day to all Malaysian. Since 31st of August is our National Day. Live a life in a peace. Semoga yang benar itu nampak benar, yang salah itu nampak salah dengan jelas. Baik, little bit different today. Sebab I will demonstrate how I edit my video speed ramping and slow-mo video. Boom! So, before kita start editing, first kali kita shoot footage. So, saya akan set dalam slow-mo punya. No third party apps use. So, kita akan pakai built-in camera. It's very basic way to do it, how to do it. So, saya akan buat dengan cepat. So, location shooting, saya akan pakai back of my office. So, saya akan pakai area ni je. Okay, everything is ready. Saya akan pergi shoot kejap. Then balik nanti kita akan edit balik kat sini. Okay, let's go. So, I think it's good enough. We try to use it as it is, okay? So, let's see how it goes. So, saya akan edit pakai apps Power Director kali ni. Since Kinemaster, kalau kita shoot slow-mo, dia akan convert kita punya video jadi macam normal speed, macam 30fps. So, biasa normally slow-mo, kita akan shoot dalam 120fps. So, pasal FPS ni, saya akan explain dalam video, later punya video. So, untuk kefahaman kali ni, kita just pakai slow-mo je. Alright, jom kita test edit. So, kita akan create new project. So, from tu, kita akan ambil few clips yang mana kita dah shoot. Okay, saya try ambil clips ni, clip daun, clip rumput, clip grass ni, clip grass. So, I think saya ambil clip ni. Okay, yang ada zinc ni. So, clip tin, not tin, tong. Clip tong ni. Nampak macam rusty sikit kan. Kita ambil, okay, pipe. Last kita ambil yang water punya. I think it's okay. So kita try edit macam mana untuk starting punya. So tak payah nak lama, kita just cut. Sebab ada nampak shaky-shaky, so kita cut. Kita tinggalkan dalam 1 second ke 2 second. So kita akan jadikan dia slow-mo. Bila slow-mo, dia akan kurang reducekan kita punya shaky video kat situ. So, nampak a little bit smooth sikit kat situ. So, kita ada transition. Between transition, kita akan letak macam hitam sikit. Kita akan black kat situ. Macam eliminate sikit. So, kita akan cut. Tinggalkan 1 second, 2 second. Sama juga flow dia. Kita akan buat slow-mo. So, tak nampak macam shaky. So, try cari sweet spot punya untuk kita dapat. Tak perlu panjang-panjang untuk clip yang explain untuk beginning punya. Kita just ambil short clip je. Sebab kita akan slow-mo dengan dia. Bila slow-mo, kita punya timeline tu jadi lebih panjang. 1 second punya clip, kita boleh jadi macam 5 second, 6 seconds. Bila kita slow-mo kan jadi 0.5, 0.125. Okay, so untuk clip ketiga, kat sini akan bermula transition. So, kita akan select starting mana. So, saya akan ambil daripada zinc ni. Alright, macam ada sikit transition tu dan ada bergoyang sikit. So, kita akan cut. Kita akan cut kat sini. Alright, okay, kita cut kat sini.
Okay, cut, buang, then kita akan go for the next clip. Kita tengok macam mana flow tu. Okay, tengok macam mana. Sekejap. Alright, sebabkan macam direction untuk transition tu macam tak berapa betul, so saya akan reverse sikit video ni. Okay, sekarang kita tengok apabila kita dah reverse, flow tu dah sama. Sekarang kita tinggal cari kat mana dia punya tempat dia untuk kita cut supaya dia boleh jadi smooth transition. Okay, Chun. Okay, saya dah jumpa tempat dia, so kita akan edit sikit kat sini. Okay, nampak ada sikit movement kat situ atas daripada tong tu. Di sini kita akan main slow mo dengan speed ramping. Alright. Sebab kita ada sikit movement atas tong tu, so kita cut sikit. Kita cut sikit mana tempat yang kita nak buat speed ramping, kat situ kita akan lajukan. Kat mana tempat yang kita nak slow mo, kita akan slow mo kat situ. So kebaikannya bila kita gunakan, kita shoot pakai slow mo, so dia ada 120 fps. Bila 120 fps tu, kita maksudnya fps is frame per second. So bila kita slow mo kan dia akan jadi lebih smooth. Bila slow mo during editing, kita akan jadi lebih smooth kita punya footage kita dapat. So takkan kita punya footage biasa kalau kita edit, kita slow mo kan dia akan jadi macam a bit macam sangkut-sangkut, ada nampak macam lagging sikit situ kan. So kat sini dia akan nampak smooth sebab kita pakai 120 fps. So 120 fps, kalau kita slowkan to 50% ke 30% ke, dia still ada lebih kurang 60 fps ataupun 30 fps. So video kemudian pun lebih kurang sama, kita akan go move to transition to transition. Alright, okay, ni kita akan buat very fast punya. Okay, macam mana. So mana-mana clip yang dah terbalik tu, kita just reverse kan balik. So lagi satu kenapa saya pakai power director, sebab kat sini ada function untuk reverse kan video tu. So ni saya buat lebih kurang je, so simple lah. Kita ambil yang penting transition to transition. Transition pun saya akan ceritakan the next video nanti, contoh-contoh transition. Tapi ni yang penting kita dapat speed ramping tu dengan slow mo tu macam mana. So tengok, ok dia yang flow daripada ke atas, dia naik dan akan pergi tup naik nanti. So nak lebih cantik, so kita boleh kenakan dengan muzik. Kat mana kita nak slow mo kan dia, so akan dia kena dengan muzik. So kat sini saya tak buat dengan muzik sebab saya nak cepat. Kalau dengan muzik mungkin akan makan masa yang terlalu lama. Video ni pun macam tak apa, nak buat pun sekejap je kan. So ending tu ambil yang cahaya tu. Okay, cahaya daripada pipenya kita akan naik sampai ke cahaya, akan nampak lebih cun. Okay, ni contoh bila video tu dah siap lah. Saya akan tunjukkan bila video dah siap. After few sikit color grading saya letak. Tak ada color grading sangat pun, saya just ubah sikit je untuk color dia, untuk contrast dia. Just dia punya brightness saya ubah sikit lebih kurang, dan letak music sikit, adding some music. Dia better kita edit sekali dengan music. Also kita boleh dapat meshkan pergerakan, movement, transition, slow-mo, speed ramping tu dengan music. Tu lebih baik. So adding sound effect also can improve your clips. So kita tengok ni. We'll be right back.
Alright, so dah tengok kita punya B-roll ni kenakan dengan music. So shoot pakai slow-mo. Bila masuk ke dalam power director, dia tak jadi slow-mo, tapi dia frame frame per second dia masih banyak. So kita ada ruangan yang lebih besar untuk kita buat slow-mo. So slow-mo dalam footage kita nanti, hasil footage kita takkan jadi slow-mo dalam B-roll kita nanti takkan jadi macam sangkut-sangkut. So akan jadi smooth. Kita tengok tadi kan, macam slow-mo kita tak ada sangkut-sangkut, very smooth. Hope you guys get something from this lesson. Boleh membantu video korang lepas ni. Ni yang paling the basic one. So after this kita akan go further dengan lebih yang detail, lebih complicated. So till we meet again, my name is Raja. Assalamualaikum.